saya nak ajar semua, Leha, Munah, Jemaah, Jenab, Tijah, makan lain daripada makanan Melayu kita. Kita makan chicken pot pie. Ingat tak dulu saya pernah ajar chicken pot pie ni? Ha, saya dah pernah ajar dah sebelum ni chicken pot pie ni. Chicken pot pie ni sedap. Chicken pot pie ni dulu kegemaran saya sebab dia jual di Kenny Rogers. Lepas tu, setelah sekarang ni, dia dah tak ada dah chicken pot pie tu. Alah, sedihnya. Saya terpaksa belajar sendiri buat chicken pot pie. So, ni saya belajar sendirilah buat chicken pot pie. Tapi, rupanya bukan susah pun. Senang je. Tak apa. Sat lagi tu, Munah. Ini kita cayatkan butter. Nampak ni? Cayatkan butter. Lepas tu, nanti kita nak tomeh bawang Holland. Ni barang-barang dah semua ada sini dah. Okey, semua barang-barang ada sini. Nampak ni? Black pepper. Hak kasar-kasar sikit. Hak ni kita nak, bila nak bakar sat lagi. Bakar pot pie ni, baru kita bubuh hak mix up ni dekat atas dia. Lepas tu kita ada ni, cendawan, mushroom. Cendawan gunalah macam cendawan apa pun, tak kisah. Cendawan dalam tin tu pun boleh, tak ada masalah. Lepas tu ni sayong dia. Ada carrot, ada kentang, ada cauliflower. Lepas tu ada brokoli. Hak ni kita nak tumis ni sat lagi. Lepas tu ni kacang pis. Ayam. Yang ini ayam, rebusan ayam. Lepas tu kita nak guna tepung. Tepung lah. Lepas tu kita guna double cream. Tak ada double cream, cooking cream pun boleh. Apa jangan buat kata nak kena pergi kedai beli barang. Tak payah. Cooking cream pun boleh. Okey. So lepas ni hak ni parsley. Ya, parsley, chop parsley, tak kering tu. Okey, ni kita boleh tomeh dah bawang Holland. Tomeh bawang Holland. Okey. So, tomeh bawang Holland sampai naik bau. Kuatkan sikit api. Ha. Okey. Alright. So, tomeh. Lepas tu bolehlah kita masukkan masukkan apa dulu? Tepung dulu. Oh, dia suruh bubuh tepung dulu. Kalau saya nak masuk ayam stok ayam dah. Dia suruh bubuh tepung dulu. Oh, sebab dia kata takut tepung ni. Oh, dia daripada Kelantan. Lepas tu dia ajak saya. Saya ni yang daripada Paris ni, dia ajak saya. Apa dia lepas tu? Tepung. Lepas tu ayam. Ha, yalah ayam rebusan tu kan? Ha, betul lah. Okey, ni dah. Lepas tu masuklah tepung. Tepung ni tepung gandum. Hampa jangan nak mereka. Tepung-tepung lain. Tepung gandum je. Senang. Tepung gandum. Okey. Buah tepung gandum. Kacau. Lepas tu boleh dah bubuh ayak. Okey. Bubuh ayak. Haa. Tengok. Elok. Lepas tu bubuh ayak rebusan. Haa. Ayam. Haa. Bubuh sikit-sikit kacau. Haa, tengok nampak dia jadi likat lagi ni. Saya pakai semua sebab saya nak buat banyak ni. Saya nak pakai, nak buat dalam... Haa, lupa nak habang. Ni daripada UK Waste. Siapa nak hendak saucepan ni? Daripada UK Waste lah. Dia punya IG. UK underscore Waste. Saucepan dia memang bagus. Bahan elok sangat. Okay, so lepas tu kita nak bubuh bahan lain lah. Okay, kita boleh bubuh ayam. Boleh bubuh semua hak. Hak yang kerah-kerah ni boleh bubuh dah. Bubuh double cream dulu. Sorry. Bubuh double cream. Dah kencang belum ni? Dah kencang lah. Okay. Bubuh double cream dulu. Pelan sikit lah api. Bubuh double cream dulu. Okay. Ha, ni yang buat lemak, buat sedap ni. Ha, chicken pot pie ni. Oh, favourite saya ni chicken pot pie ni. Saya seorang boleh makan dua. Memang best. Okay, favourite. Nampak ni? Ha. Okay, so kacau saja dia bagi masak. Lepas tu boleh bubuh dah. Cukup dah kot double cream ya. Lepas tu bubuh ni. Carrot. Potong halus-halus. Bulat-bulat empat segi. Potong cube. Okay. Lepas tu bubuh kentang. Oh, yang ini sedap. Oh, lepas tu sekejap kita nak masak, kita bubuh pastry kuat atas dia. Bubuh pastry. Lepas tu ni, backpi dia masak. Lepas tu hak ni, kita boleh bubuh hak bahan lain. Dah cukup lah kot. Ni boleh tutup dah. Nah, boleh simpan. Nanti nak masak, dia guna lagi. Lepas tu, nak buah ayam sekali lah. Bagi dia masak sekali. Sedap bagi dia masuk sekali. Perasa ayam tu. Buah sekali. Okay. Lepas tu kacau. Nampak? Dah nampak dah rupa chicken pot pie ni. Yang ini boleh dapat dalam, kalau mangkuk saya tu boleh dapat dalam 6 mangkuk lah. Tak nampak lagi kan? Tak apa. Sekejap saya tunjuk. Maksud saya tu, 6 bekas tu maksudnya macam mana? Sat, saya suruh Anis pergi ambil bekas tu lah. Okey, so ni dia menggelegak. Sementara nak tunggu dia menggelegak tu, bolehlah bubuh bahan lain.
iaitu kita bubuh black pepper. Black pepper, bubuh black pepper. Okey. Alright. Lepas tu kita bubuh gula sikit. Okey, bagi pasar dia. Okey. Hop. Okey. Lepas tu kita bubuh garam. Hati-hati bersama dengan garam. Jangan terlalu banyak. Okey. Okey, dan lepas tu kacaukan dia. Okey, kacau. Ah, sekejap kita nak bubuh dalam mangkuk ni lah. Kita bubuh dalam mangkuk ni. Lepas tu kita nak bubuh pastry kat atas dia, tutup. Lepas tu kita sapu telur kat atas dia. Lepas tu kita tabur benda lah ni. Ah, mix herbs ni kat atas dia. Lepas tu kita bakar dalam oven. Dah siap tu lah chicken pot pie. Tak pernah makan? Oh, ada dulu kalau hampa zaman-zaman. Di apa Kenny Rogers tu memang ada jual. Dulu kalau saya pergi Kenny Rogers saya tak makan ayam. Saya makan pot pie ni lah. Haa, ni favourite ni. Okay, dia macam sup tapi atas ada pastry. Okay. Alright, kita kena tunggu dia masak lah ni. Ni sebab tak masak lagi. Dah masak, nampak magic? Haa, tadi setengah kan? Haa, ni dah jadi dua kali ganda. Haa, kenapa? Magic! Ini harta amat albab yang punya. Okay, so ni kita nak masukkan... masukkan apa pun dah tak tahu. Dah gelap banyak sangat ni. Ni masukkan cendawan. Okey, cendawan. Lepas tu kita nak masukkan apa ni? Bunga kobis. Saya masuk brokoli last sebab brokoli tu cepat masak. So masukkan ni dulu, bunga kobis. Okey. Alright. Okey. So lepas tu yang ini juga last. Ini last. Okey. Dan yang ini second last. Okey. Okey, so kita kacaukan dia. Ha, kacaukan dia. Okey, lepas ni kita masukkan dekat dalam bekas seperti yang saya tunjukkan tadi tu. Bekas bulat-bulat macam mangkuk sup lah eh, mangkuk sup. Lepas tu kita bakar dia, kita letakkan pastry di atas. Kita bakar dia, kita bakar dia. Ha, siapa yang pernah makan tahulah, yang tak pernah makan boleh cuba. Memang tersedap menu ni, saya punya favorite. Okey, memang favorite saya. Sangat-sangat sedap. Okey. Ha, ni macam kurang je kuah dia. Anis nak kita tambah lagi sikit ke Anis? Macam kurang kuah sup dia. Kan? Mari kita tambahlah. Tambah cream eh. Okey, so bila dia sudah menggeregak, kita akan masukkan sayur yang terakhir iaitu kita masukkan brokoli. Yes. Nampak? Ada warna orange. Ha, ada warna putih. Ada warna hijau. Ini makanan daripada negara saya. Memang semua makanan yang sihat-sihat belaka. Memang bagus eh. Memang sihat. Okey, ini tak payah kacau lama. Macam gini aje. Nanti kita nak bakar dia pula. So jangan masak lama sangatlah sebab nanti nak bakar. Nanti dalam oven pula lagi-lagi lama. Okey, cukuplah ni. Kita kacau-kacau dia je. Lepas tu kita Oh, hang tu. Astagfirullahalazim. Ni dia. Masukkan apa ni? Kacang pis. Okey. Kacang pis ni saya guna satu tin sebab banyak ni. Ni depa sekali makan je 3-4 mangkuk seorang. Macam mana? Tu nampak. Okey. Lepas tu kita kacau dia. Mixkan dia well. Cik, mixkan well. Cik, macam reseri pula buat masak. Dulu saya pernah ada program tau, talk show. Nama talk show tu Maria Talk Show. Program masak. So masak. Hari-hari masak. Ada je menu masak. Dan kita bercerita tentang hal perihal negara kita. Banyak general topik. Ada topik wanita, macam-macam lagi. Memang seronok lah time tu. Tim pun best. Sekarang ni, entah mana pergi tim-tim tu semua. Mungkin ada yang ada di London, mungkin ada di New York dan sebagainya. Tak tahulah saya. Okey dah ni. So, kita ambilkan tadi ni. Apa tadi ni? Lupa dah. Daun parsley yang kering ni. Lupa, aku pun lupa. So kita taburkan ke atas dia. Nampak tu? Untuk mencantikkan dia. Nampak? Okey, kejap lagi kita akan bubuh dekat dalam mangkuk sup. Kita akan tambah sikit lagi. Bagi mencantikkan dia lagi. Okey? Alright. So ni saya bubuh sikit je, syarat je. Okey, jom kita bawa ke depan. Saya nak pergi dekat oven sebab saya nak bakar dia. Jom. Okey, setelah masak. Kan? Macam buat sarawa pula ya? Okey, so kita ambil dia. Scoopkan masuk ke dalam mangkuk. Macam ni. Okey. Bubuh penuh-penuh. Okey. Ini kira untuk seorang makan lah ni. Kenyang makan ni. Nampak? Okey. Lebih kurang macam tu lah.
Okey, lepas tu bubuh kuah dia. Sebab tu kuah dia kena banyak. Okey, lepas tu ambil ni. Ambil ni tadi. Kan saya dah cakap ni. Ni. Allah, tisu pula lupa nak ambil. Ambil sikit. Lepas tu mencantikkan dia di bahagian atas dia. Dah sudah. Ni pasli tau. Dah sudah itu, kejaplah teman kena pasangan. Okey, setelah itu, ini sebenarnya saya gunakan puff pastry yang ni. Lepas tu, saya ambil dia. Letakkan di atas. Okey. Letakkan di atas, cover dia lah. Macam dekat kedai, dekat dome ada jual. Dekat, mana lagi ni? Dome, lepas tu kat mana tadi saya kata makan? Dekat, dekat, apa tadi? Kedai ikan, Kenny Rogers. Kedai ikan. Kedai makan ayam. Kedai ikan lah begini. Aduh, lah hai. Okey, so lepas tu dah sudah ni. Lekat-lekatkanlah dia. Kalau nak lekatkan dia macam ni, ha, lekatkan dia macam ni. Ha, kan? Tak mau dia gelebih-gelebih macam telinga orang Sarawak tu. Ha, kita buatlah macam ni. Eh. Walaupun buruk tak apa, janji sedap. Ha, buruk tak apa. Janji sedap. Telinga gelebih-gelebih ni kalau tak nak, ha, senang dia. Bubuh je macam ni. Ha, okay. Dah. Okay, dah. Lepas tu, angkat sikit. Ha, okay. Dah. Lebih kurang macam tu lah. Kan? Lepas tu, apa kau mau buat? Kau mau ambil telur kuning. Macam ni. Okay. Lepas tu, kau mau sapu kat atas dia. Okay. Sapu, sapu elok-elok. Kau mau sapu kat atas dia. Okay. Macam ni. Ha, okay. Alright. Nanti terbakar, nanti dia kita bakar, nanti dia naik lah. Lepas tu, ambil mix herbs. Okay. Macam ni je. Sprinkle kat atas dia. Bagi mencantikkan dia. Lepas tu, apa kita buat dengan dia? Kita buka oven. Ni oven dah panas. Okay, kita ambil dia. Kita letakkan dia di dalamnya. Lepas tu biarlah dia bakar di situ. Okay, nampak? Okay, kita tunggu ya. Biar dia masak ya. Biar saya habiskan ni dulu ya. Okay, bye. Okay, yang tadi mula-mula merah tu dah masak. Ginilah rupa paras dia chicken pot pie tu. So, inilah pastrinya. So, nanti bila makan, korek aje lah kat dalam. Kan? Ha, dah siap. So, ini. This is the chicken pot pie. Okay? Selamat menjamu selera.